Dun Mahkota akan dipertandingkan 28 September depan. Ahmad Zahid ingatkan parti lain selain BN tidak tuntut kerusi Dun Mahkota. Azalina Osman pertahan PAS tidak tumbang jika BN menang. Timbalan Pengerusi Majlis Ulama UMNO tegur pihak kritik kenyataan Mufti Terengganu. Tun M dedah sifat Datuk Seri Anwar yang tetap pendirian pertahankan BlackRock. MB Perlis tolak ulas dakwaan disuruh letak jawatan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Mira Kilah dalam Netstep News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstep Malaysia. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan PRK Dun Mahkota pada 28 September depan dengan penamaan calon 14 September. Menurut pengerusi SPR Ramlan Harun, undi awal dijangka pada 24 September. Katanya PRK Mahkota melibatkan 66,318 orang daftar pemilih hingga 2 Ogos dan tempoh berkempen ditetapkan 14 hari bermula selepas pengisytiharan calon bertanding hingga 27 September. Seramai 1,126 orang petugas akan dilantik bagi mengendalikan proses PRK Mahkota. Keseluruhan jumlah pusat mengundi adalah sebanyak 23 dengan 120 tempat mengundi dan saluran. Kerusi Dun Mahkota kosong susulan kematian penyandangnya Sharifah Azizah Said Zain pada 2 Ogos. Dalam perkembangan sama, Pengerusi Barisan Nasional Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi mengesahkan parti itu bakal bertanding di PRK Dun Mahkota pada 28 September depan. Justeru beliau mengingatkan pemimpin komponen kerajaan perpaduan untuk tidak menuntut kerusi yang diperuntukkan kepada sesuatu parti. Katanya beliau tidak mahu kenyataan dikeluarkan oleh pemimpin besar atau kecil yang menuntut mana-mana kerusi diperuntukkan untuk dituntut atau mengeluarkan kenyataan yang akhirnya menimbulkan persepsi sebaliknya. Pada 5 Ogos lalu, Ketua Amanah Keluang Muhammad Zuhan Muhammad Zain dilaporkan mendesak kepimpinan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional memberikan laluan kepada calonnya bertanding PRK Mahkota yang pernah dimenangi parti itu pada PRU14. Pada 8 Ogos lalu, Ahmad Zahid berkata parti dalam kerajaan perpaduan tidak wajar menuntut kerusi bukan milik mereka dan ia perlu dihormati. Sementara itu, Ahmad Zahid berkata bagi menghadapi PRK Mahkota, pihaknya akan mengadakan perbincangan bersama Biro Politik dan Majlis Kerja Tertinggi UMNO. Seterusnya membawa keputusan tersebut dalam mesyuarat Sekretariat Kerajaan Perpaduan. Ketua Penerangan UMNO Azalina Othman Said menegaskan Kerajaan Kelantan yang dipimpin PAS tidak akan tumbang sekiranya Barisan Nasional memenangi PRK Dun Nenggiri. Beliau sebaliknya berkata calon BN yang dipertandingkan itu akan menjadi penghubung dengan kerajaan perpaduan dalam usaha memajukan lagi kawasan itu. Beliau berkata demikian ketika berkempen di Kampung Limau Kasturi. Beliau turut mengingatkan pengundi Nenggiri hal pembangunan kemudahan dan prasarana seperti hospital serta sistem perparitan masih bawah bidang kuasa kerajaan persekutuan. Azalina berkata pembangunan Nenggiri ketinggalan sejak 2018 apabila gabungan selain BN mula memegang tampuk pemerintahan pusat. Justeru beliau memberitahu pengundi Nenggiri jangan terikut-ikut perasaan atau terpengaruh hasutan pihak tertentu apabila memilih wakil rakyat baru pada PRK Sabtu ini. Kenyataan Mufti Terengganu Muhammad Sabri bahawa umat Islam dibenarkan memasuki tempat ibadah bukan Islam untuk berdakwah tidak wajar dikritik oleh sesiapa pun. Menurut Timbalan Pengerusi Majlis Ulama UMNO Muhammad Khairuddin Aman Razali, mereka perlu mengetahui maksud sebenar dakwah Islam. Jelasnya maksud tujuan dakwah yang sebenar adalah setiap Muslim bertanggungjawab membawa imej Islam dengan mencintakan kedamaian dan interaksi kemanusiaan. Terlalu Majlis Perundingan Manusia bagi Buddha, Kristian, Hindu, Sikh dan Taoisme
menolak pendapat bahawa umat Islam dibenarkan mengunjungi rumah ibadat agama lain bagi tujuan berdakwah dan memperkenalkan Islam. Menurut mereka, menyebarkan Islam ke arah rumah ibadat bukan Islam boleh mengakibatkan gangguan ketenteraman. Pendirian Datuk Seri Anwar Ibrahim mempertahankan perjanjian kerajaan dengan sebuah syarikat milik BlackRock tidak menjadi suatu yang mengejutkan menurut pandangan Dr. Mahathir Mohamad. Beliau juga mendakwa cukup mengenali sifat Datuk Seri Anwar yang akan terus menjalinkan kerjasama bersama syarikat pro-Zionis itu dan mengharapkan Presiden PKR itu tidak mengambil apa-apa tindakan bermakna demi memperjuangkan Palestin. Memetik laporan daripada Malaysia Now, Datuk Seri Anwar sepatutnya memberi pertimbangan daripada sudut nasional dan tidak dapat daripada sudut hubungan dirinya dengan orang Yahudi. Isu BlackRock dilihat antara cabaran utama Datuk Seri Anwar sejak dilantik sebagai Perdana Menteri sebalik tuduhan beliau lebih mesra dengan Amerika Syarikat dan Israel berdasarkan kenyataan lampau termasuk wawancaranya dengan Wall Street Journal pada 2012 yang memetiknya sebagai berkata akan menyokong usaha mempertahankan keselamatan Israel. Untuk rekod, sebelum ini Datuk Seri Anwar enggan membatalkan perjanjian kontroversi membabitkan penjualan saham dalam syarikat milik kerajaan Malaysia Airports Holdings Berhad (MAHB) kepada sebuah syarikat milik BlackRock. Menteri Besar Perlis Muhammad Shukri Ramli mendakwa tidak mengetahui desas-desus di media sosial berhubung dakwaan wujud arahan kepadanya untuk turun kerusi di sandang sejak November 2022 itu. Sehubungan itu, beliau yang juga pesuruhjaya PAS Perlis enggan melayan gosip politik nakal yang sebelum ini juga pernah dibangkitkan bersatu sekutunya dalam Perikatan Nasional. Beliau mengulas demikian kepada FMT selepas ditanya berkaitan satu hantaran yang mendakwa Shukri diarahkan meletakkan jawatan. Shukri dilantik sebagai Menteri Besar selepas PN menang 14 daripada 15 kerusi Dun Perlis pada PRU15 sekaligus menamatkan pemerintahan Barisan Nasional selama 65 tahun. Pada November tahun lalu, ADUN Kuala Perlis Abu Bakar Hamzah dari Bersatu mendesak Shukri meletak jawatan kerana didakwa membelakangkan keputusan Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin yang mencalonkannya sebagai Exco Kerajaan Negeri untuk tahun kedua pentadbiran PN. April lalu, Shukri disiasat oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dipercayai berkait tuduhan salah guna kuasa dalam projek pembekalan dianggar bernilai RM300,000. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti mengemas semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Mira Kilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.